Kerajaan Arab Saudi mewajibkan bakal jemaah haji pada tahun ini perlu mendapatkan suntikan vaksin COVID-19. Menteri Kesihatan Arab Saudi Dr. Tawfiq al-Rabiah berkata, vaksin COVID-19 adalah wajib dan ia sebahagian daripada syarat utama untuk semua jemaah haji yang akan menunaikan ibadah itu Julai nanti. Bagaimanapun, Dr. Tawfiq tidak mengesahkan sama ada jemaah dari luar Arab Saudi dibenarkan untuk menunaikan haji. Haji adalah satu daripada 5 rukun Islam dan umat Islam yang berkemampuan dari segi fizikal dan kewangan dituntut menunaikannya sekali seumur hidup. Sekurang-kurangnya 2.5 juta umat Islam di seluruh dunia menunaikan ibadah haji setiap tahun. Pada 2020, Kerajaan Arab Saudi mengurangkan jumlah jemaah haji kepada seramai 1,000 orang bagi mengelak penularan jangkitan COVID-19. Arab Saudi juga memulakan program vaksinasi COVID-19 pada 17 Disember lalu, membabitkan vaksin keluaran Moderna, Pfizer dan AstraZeneca. Dalam pada itu, Arab Saudi mewajibkan pekerja kesihatan yang terbabit dalam ibadah haji pada musim ini untuk menerima vaksin COVID-19. Menerusi satu perkeliling rasmi, satu jawatankuasa vaksinasi akan ditubuhkan untuk musim haji dan umrah. Jurucakap Kementerian Kesihatan Dr. Muhammad Al-Abdul Al-Ali memaklumkan sesiapa yang menerima vaksin dan melepasi 2 hingga 3 minggu selepas menyelesaikan vaksinasi tidak perlu dikuarantin apabila bersentuhan dengan orang yang dijangkiti. Keluk wabak jangkitan COVID-19 di Arab Saudi sedang melalui fasa turun naik dan pihak berkuasa sedang memantaunya dengan teliti. Sementara itu, kementerian mengisytiharkan 2 Mac setiap tahun sebagai Hari Martir Kesihatan bagi mengiktiraf peranan penting oleh wira penjagaan kesihatan yang mengabdikan hidup mereka untuk pekerjaan dan kesihatan masyarakat. Kementerian turut menyediakan sokongan psikologi dan sosial untuk keluarga mereka. Arab Saudi melaporkan 5 lagi kematian akibat COVID-19 pada Selasa dengan jumlah kematian setakat ini sebanyak 6,505 kes. Kementerian merekodkan 302 kes baru menjadikan seramai 378,002 orang kini dijangkiti penyakit berkenaan. Terdapat 2,571 kes aktif dengan 508 daripadanya berada dalam keadaan kritikal.